Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala rasulil Rabbil Alamin Nabiyyina wa habibina wa qudwatina Muhammad ibn Abdullah Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'di Dia hormati saudara Da'i Azrin selaku moderator Yang dimuliakan Tuan Haji Muhammad Arsyad selaku penyelaras Uh, dan juga Cik Fariza, penterjemah uh, muslimin dan juga muslimat, para pencinta ilmu sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah syukur kita kepada Allah SWT pada hari ini 13 uh, Syawal 44 bersama dengan 4 hari bulan 5 23. Kita dapat kembali bersiaran, menyambung balik majlis ilmu kita secara online, secara alam maya kitab yang kita baca ini nama dia 40 hadis ancaman mencela dan menghina marwah kaum muslimin. Kitab ini dipilih uh, kerana sangat-sangat diperlukan zaman kita hari ini daripada zaman dulu lagi. Bahkan zaman kita hari ini nampaknya ancaman ini makin besar. Sebab apabila kita tidak ada, kita kehilangan satu aset besar dalam dunia kita ini, nama dia aset akhlak Ta'amul bainal muslimin Akhlak berinteraksi Sesama kita umat Islam Kadang-kadang kita sama-sama umat Islam Kita tak kita lupa kepada Sama-sama kita Kita lebih pergi kepada <coughs> Macam lah sahabat kita ni bukan orang kita Macam seolah-olah Sahabat kita tu bukan, bukan orang kita Maknanya bukan orang Islam Dia punya gaya, dia punya cara Dia punya watak Sebab itulah anak teringat kepada Satu kata-kata daripada seorang uh, ulama salafus salih. Menarik kata-kata ini untuk kita kongsikan uh, sahabat kita da'i. Uh, sebab kita sangat sangat perlu kepada nasihat-nasihat yang sangat berguna daripada ulama salafus salih. Seorang tokoh yang bernama Sufyan bin Husain. Dia kata satu hari, Zakar turajulan rajulan bisu'in aku sebut tentang keburukan orang di hadapan seorang tuan guru. Tu orang syekh nama dia Iyas bin Muaz. Nama tuan syekh ni Iyas bin Muaz. Bila aku sebut tentang keburukan seorang muslim, tuan syekh tengok pada aku. Fa nazara fi wajhi. Dia tengok ke muka aku. Wa qala aghzaw tarum. Sufyan, engkau pernah pergi berperang, berperang dengan kafir Rom? Qultu la. Tidak. Qala fas-sin wal-hin wa-turk. Buat-buat India, buat-buat Sin, wal hin wa turk buat buat india buat sin buat Turki, kamu pergi perang? Qul tulak. Qala Rum, Turki, Sin, semuanya selamat daripada kamu. Walam yaslam minka aku kal-muslim. Kecuali saudara kamu seorang Muslim, tak selamat daripada kamu. Qala sufyan falam a'ud ba'daha. Selepas daripada itu, aku tak balik lagi. Aku tak keluar lagi kata-kata yang memburukkan orang lain sekali disentap oleh tuan guru Yas bin Muaz radhiyallahu rahimahullahu taala dia kata inilah yang kita perlu sekarang. Jadi para pencinta ilmu sekarang alhamdulillah hadis kita ini hadis yang ke-14. Ah yang belum ada kita nanti kita cari. Hadis yang ke-14 tajuk dia kelebihan membela maruah seorang muslim. Tanggungjawab kita dalam hadis ni yang sahih Nabi kata hakul muslim alal muslim hak seorang Islam dengan seorang Islam yang lain itu banyak dia punya hak. Bila dia sakit kita kena ziarah. Kalau mati kita kena ikut jenazah dia, kebumikan jenazah sampai ke kubur. Kalau dia beri salam kita kena jawab, kalau dia panggil jemput kita kena hadir. Dan itu di antara hak seorang muslim dengan seorang muslim yang lain. Tapi dalam hadis ini menambah lagi satu hak iaitulah membela marwah seorang muslim sahabat kita yang dicela ataupun dicela atau dicerca oleh orang lain di hadapan kita. Hadis ini diriwayat oleh Al Imam Asy-Syaikh An Abi Darda radhiyallahu anhu. Abu Darda ni seorang sahabat yang yang agak zuhud. Abu Darda ni dia telah dipersaudarakan dengan Salman Al-Farisi di awal kedatangan nabi kita hijrah nabi kita al ikha bainahu wa bainal Salman radhiyallahu taala an jami'is sahabah maka kata Abu Darda dia dengar daripada nabi sallallahu alaihi wasallam man radda 'an 'irdhi akhihi raddallahu 'an wajhiin nara yawmal qiyamah rawahu tirmizi wa qala hadisun hasan maksudnya katanya sesiapa yang membela maruah saudaranya seorang muslim maknanya orang muslim ni dicela oleh orang dihina oleh orang kita bela kita backup bahasa sekarang ni kata backup kan kita jaga dia kita lawan orang-orang yang mencela sebab kita kenal celaan itu tak betul itu satu tuduhan semata-mata satu tuduhan semata-mata maka Allah memalingkan wajahnya mana menjauhkan daripada mukanya daripada api neraka pada hari kiamat. Senang ya nak dapat perisai. Nak dapat apa ni penyanggah ataupun pelindung daripada api neraka iaitulah dengan kita membela marwah saudara kita seorang muslim. Hadis ini dalam Tirmizi sanad dia sahih kita kata alhamdulillah. Apakah pengajaran? Pertuan Syekh kita ni sebut pengajaran tentang tentang hadis ni. Yang pertama, disebut radallahu an wajhihi Allah Taala jauhkan mukanya daripada siapa daripada api neraka sebab apa Allah tak kata jauhkan dia semua sekali kenapa disebut jauhkan muka ha, maka di sini lafaz lafzul wajhi lafaz wajah itu disebutkan secara khusus kerana ia lebih menyakitkan dan simbol kepada kehinaan mana muka ni satu kemuliaan bagi orang kalau kita nak marah orang pun jangan tampar muka. Nabi kita sebut, Nabi sebut khas dalam hadis, larangan daripada menampar muka. Contohnya seorang yang nak marah kepada hamba dia. Tapi muka jangan sekali-kali. Apa lagi kalau muka seorang isteri. Ni dah isteri dia yang disayangi, yang disayangi. Waktu nak marah, pelepai bagi kat muka. Merah muka kawan tu. Nah, kita kata ini juga satu perbuatan yang cukup cukup parah. Eh? Nah, kalau nak tampar pun sikit-sikit ha, jangan kuat-kuat. Ya, sekarang ni sekarang ni makamah terus. Nah, waktu dia sayang kalau kena gigit da'i oh pun man. dia tak marah. Nah, tapi kalau sudah waktu dia marah kena cuik pun uh, sudah hospital pergi ya. Jangan main-main. nabi mahkamah kita larang. Makamah. Jadi nabi kita larang daripada tampar muka, maknanya muka ni satu tempat yang paling mulia bagi seorang manusia. Ya. Maka balasan yang diberikan setimpal dengan amalannya kerana maruah seorang Muslim ibarat darahnya. Jadi maruah diri ini ibarat seorang darah. Sesiapa yang menjatuhkan maruahnya, dia seolah-olah menumpahkan darahnya. Kita ingat lagi dalam hadis uh, Hajjatul Wada' Sewaktu baginda Nabi SAW berada di Arafah. Kan, ya, di antara khutbah yang sangat masyur. Mana khutbah ni kalau kita agak macam ucapan dasar. Lebih-lebih lagi khutbatul wada' Selepas daripada haji itu Nabi kita wafat beberapa bulan saja. Haji Zulhijjah, Nabi kita wafat pada bulan Rabiul Awal. Hanya dua bulan lebih saja, tiga bulan. Nabi kata, Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakun haramun alaikum kahurmati yaumikum hadha. Inna darah kamu. Mana tak boleh kita tumpahkan darah orang sewenang-wenangnya. Tak boleh. Wa amwalakum, harta benda orang. Dan wa a'radakun, apa ni, kehormatan diri seorang manusia, Allah merupakan suatu perkara yang besar hormatti yaumikum hadza wa fi syahrikum hadza wa fi baladikum hadza kami sebut haramnya perkara ini sebagaimana haramnya bulan ini tanah haram ini dan negeri yang kamu kita ada ni kita kata itu di antara besarnya uh, marwah diri uh, seorang manusia jadi orang boleh mempertahankan marwah ini Allahu akbar kita kata satu nikmat yang besar satu perkara yang cukup uh, cukup berharga di dalam kehidupan diri seorang manusia Pernah diceritakan Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar seorang sahabat yang masyhur. Anak kepada Sayyidina Umar radhiyallahu anhu wa anhuma. Dia pernah dia tengok pada Kaabah. Nazara ila al-Kaabah. Ibn Umar tengok pada Kaabah, dia kata ma'azamaki, wa ma akramaki. Betapa mulianya engkau hai Kaabah. Betapa agungnya kedudukanmu hai Kaabah. Walakin hurmatil muslim a'zamu minki tapi kehormatan diri seorang muslim lebih besar daripada daripada kedudukan Kaabah. Itu kata Sayyidina Umar, kata Ibnu Abdullah bin Umar. Maka kita faham di sini kenapa Allah Taala beri besar sangat pahala orang yang mempertahankan diri saudara dia. Begitu juga sesiapa yang mempertahankan maruahnya, maka seolah-olah dia memelihara darahnya. Mana orang kena pada kita, orang jatuhkan maruah kita, orang tuduh kita macam-macam, wajib kita mempertahankan wajib kita mempertahankan. Oleh itu, dia akan dijauhkan daripada api neraka pada hari kiamat. Jika dia berhak masuk ke dalam neraka, maka insya Allah dia selamat. Jika tidak, maknanya orang ini tak layak ke neraka. Dia orang baik. Cuma orang yang kianak pada dia. Jadi ganjaran ini akan dinaikkan derajatnya di dalam syurga. Jadi kita ni, hidup kita atas dunia ni dua je. Sama ada kita memang betul-betul bersalah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala selamatkan dengan sebab amalan kita tadi. Kalau kita tak ada salah, tuan-tuan dan puan-puan, kita tak rugi bila kita buat baik. Sebab darjat kita akan meningkat. Darjat kita akan bertambah, akan meningkat naik. Kenapa akan meningkat? Disebabkan orang yang kena kepada kita, kita mempertahankan diri kita. Diriwayatkan daripada Syekh al Hasanul Basri, rahimahullahu ta'ala. Hasan Basri ni seorang tokoh ulama' tabi'in. Dia meninggal tahun 110 di antara cerita kontroversi yang masyhur sangat-sangat yang orang duduk-duduk tular-tular kan ialah perdebatan dia dengan Rabi'ah al-Adawiyah. Kan? Mungkin da'i ada dengar cerita ni, cerita perdebatan Hasan Basri dengan Rabi'ah al-Adawiyah. Ada dengar? Ada tapi uh, ingat ingat lupa dah. Ingat ingat lupa. Right. Kalau kalau kita dengar... kalau ingat nak suruh cakap. Ha. Cuma alhamdulillah uh, setelah dikaji teliti, rupa-rupanya cerita perdebatan itu agak tidak logik. Sebab Hasan Basri meninggal pada tahun 110, Rabi'ah lahir pada tahun 100. Tak kalah budak 9 tahun, pergi berdebat dengan tokoh ulama, dia panggil ketua ulama di yang begitu hebat, dilawan dengan budak baru umur 9 tahun. Kita kata itu satu benda yang agak janggal. Eh? Agak janggal. Baik, Hasan Basri pernah satu hari orang mari report dengan dia. Dia kata, Syekh, Fulan yatakallam angka. Dia kata, ada orang cakap dengan awak, tentang awak. Mana orang orang kutuk Syekh. Kutuk Syekh Hasan Basri. Dia kata apa? Uh, kata Syekh, Alhamdulillah. Ini kita ni jarang, jarang nak dapat macam ni. Kalau dengar orang orang kutuk kita, oi, kami peguam. Malah kita. kita. Hmm, malah. Ha? Telefon loyal lah tu. Nah Peguam mana? Peguam. Wah, tengok. Ada ada boleh saman tak boleh saman. Contoh ya. Hasan Basri kata alhamdulillah. Dia kata segala puji bagi Allah yang telah menganugerahkan kepada aku pahala yang aku tak buat. Subhanallah. Jadi inilah kalau kita boleh bersikap dengan Hasan Basri, saya rasa banyak isu-isu yang berlega dalam masyarakat hari ini boleh boleh settle lah. Boleh boleh cool, boleh tenang. Ini masing-masing. Berlawan sana lawan sini Masih-masih tunjuk kekuatan Itu yang jadi makin hari makin Parah dan makin jurang Terpisah makin dalam kata orang Jadi Hasan Basri kata Alhamdulillah Segala puji bagi Allah yang telah menganugerahkan Kepada aku pahala yang aku tak buat Dia kata apa pahala tak buat? Aku tak buat apa-apa Hari ni tapi orang duduk kutuk aku Cuma ingat baik-baik kita tak Boleh jadikan orang sebagai Mangsa kalau macam tu Senanglah hidup kita dah Pagi-pagi kita buat benda pelik Letak kat Facebook orang kutuk kita. Kita tulis satu, sepuluh, dua puluh pahala kita dapat. Itu awak punya pasal. Kita tak boleh la tu'arid nafsaka lil fitan. Ya? Para ulama kata tak boleh kita letakkan diri kita di lembah uh, fitnah. Menyebabkan kita buat benda pelik jadi orang jadi fitnah kepada kita. Lah. Tidak boleh. Nabi kita larang. Pernah uh, satu malam Nabi kita berjalan dengan Sofia, Zawjah dia, isteri dia. Radiyallahu Nabi berjalan. Tiba-tiba dua orang sahabat lalu melintas laju cepat. Nabi kata ala rislikum. Nabi kata slow sikit dua orang tu. Nak gimana cepat tu? Dia kata innaha safiyah. Nabi kata safiyah tu. Safiyah teman isteri aku. Mu jangan curigalah. Kan orang tu kalau cepat-cepat nak lari macam something lah. Ya, apa Nabi berjalan dengan siapa ni? Walaupun sahabat ni kita yakin tak ada niat buruk. Tapi bagaimana Nabi nak cut? Nabi nak potong lorong-lorong yang boleh syaitan masuk, yang boleh syaitan kacau kita, Nabi panggil ala rislikum. Nabi kata, eh hey, dua orang itu sahabat tu, mari. Nabi kata, innaha safiyah. Ini safiyah, isteri aku ni. Astaghfirullah kata sahabat Rasulullah. Tak ada kami fikir, kami lari tu bukan bukan nak pergi tuduh. Tapi kami malu. Nak lalu dekat dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Lebih-lebih lagi Nabi berjalan dengan dengan isteri dia. Maka Nabi SAW beritahu, inna syaitan ya jiri mini bini adam majradam. Syaitan dia lalu, kok anak Adam ni nak masuk, nak tembus dalam hati kita ni melalui saluran darah kata-kata begitu mantapnya lorong-lorong yang digunakan oleh syaitan. Jadi uh, kita hari ini bagaimana kita nak <coughs> nak, nak jaga keharmonian kita ni jangan duk banyak telar sangat. Maka kalau kita tak buat, Allah angkat darjat. Kalau kita buat sungguh, apa yang disebut oleh orang kita muhasabah. Alhamdulillah. Astagfirullahalazim. Memang aku tersalah pun. Kalau orang tak kalau orang tak tegur awal-awal, mungkin satu benda yang yang la yuhmadu akbar benda yang tak yang tak baik akan berlaku. Jadi nasib baik orang tegur awal. Ya, ini kata-kata ini satu lagi saya petik daripada uh, Saidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Umar kata bila orang sebut tentang keburukan, Umar kata alhamdulillahillazi eh, ahda ila ya'yubi. Uh, maaf rahimallahu umran ra ahda ila ya'yubi. Semoga Allah Taala bagi rahmat kepada mana-mana orang yang dapat menceritakan kepada kami kelemahan kami. Tapi ingatlah, Iman Syafieen dah bagi satu kaedah. Syafieen kata kalau nak tegur orang cara senyap-senyap, perlahan, PM, PM tepi ke apa orang panggil sekarang. Kan? Eh? Sama seorang itu maknanya itu nasihat. Tapi kalau status itu bukan nasihat, itu mencela namanya. kita beza di antara kita jumpa kawan, kita tegur senyap-senyap. Itu dia panggil nasihat. Tapi kalau awak post di Facebook Ambil gambar kawan ni tulis biar gambar berbicara. Itu namanya kaki fitnah itu nama. Sekarang ni banyak isu-isu yang berlaku dalam masyarakat. Punca daripada inilah. Oh, biar gambar berbicara. Apa gambar berbicara? Cakap yo, ya. cerita apa awak nak cerita? Kan? Maka itulah yang jadi huru-hara. Baik, dalam ini balasan baik dalam hadis ini tersedia kepada siapa? Kepada pelakunya yang bukan kafir dan bukan fasik yang menzahirkan maksiat. Nah, ha, ini ini satu kaedah. Mana kalau kaki ni kaki maksiat, memang dia minum arak terang-terang, dia berjalan dengan dengan pelacur, dengan wanita secara terang-terangan, dia pula letak di Facebook dia, dekat media sosial, dia tak ada segan silu. Kita mengatakan orang tu boleh jadi ya kutuk. Sebab dia mencela diri sendiri, dia tak malu pada Allah, dia tak malu pada makhluk. Tapi kalaulah orang ni sembunyi-sembunyi, tak salah pun. Ha, orang tuduh je. Kita cuba masuk dengan perkara yang yang tidak baik kita mengatakan ini satu perbuatan yang cukup cukup berbahaya. Sebab faedah al-ijharu bil ma'asi, orang yang menzahirkan maksiat itu satu kategori lain. Mana kalau kita cela dia, kita tegur dia, kita engkar kemungkaran dia, bukan macam mana kita mengaibkan dia. Dia mengaibkan diri dia sendiri. Uh, sebab itulah saya banyak menegur. Saya kata tuan-tuan, musim hari raya, musim menayang gambar keluarga. Ya. Ah eh? minta maaf dah ini kita orang tua-tua ni kalau tak nasihat orang muda siapa nak nasihat. Betul. Jadi tapi saya ambil lorong tengah kita wasati kita tak taklah uh, orang kata sampai tak boleh letak boleh tapi hati-hati jangan sampai aurat isteri dan anak-anak didedahkan pada masyarakat. Ha, jadi sekarang ni maknya kita tengok sahabat-sahabat kadang-kadang kita istighfar seorang astagfirullah dia ni pendakwah dia ni bertaraf imam dia ni bertaraf hafiz tapi gambar isteri lengan pun nampak uh, sebab tak pakai setongan contohnya tak untuk aurat kita mengatakan ini satu perbuatan yang dia sendiri menghina diri dia bukan kita mencela dia namun begitu PM lah bagi tahu gambar tu nampak macam tak untuk aurat boleh je tukar gambar lain banyak lagi ataupun simpan je kan buat di Facebook pun dah hajar kita sebenarnya gambar untuk family saja gambar untuk spesifik untuk orang-orang tertentu je boleh tengok ada je tapi kita pergi public tu kenapa itu itu salah kita baik faedah yang kedua Hadis ini merujuk kepada kelebihan orang yang memelihara maruah saudaranya ketika diumpat oleh orang lain. Ha, sama ada sebelumnya dengan cara menegahnya. Atau selepas diumpat dengan menjawab kembali umpatan tersebut. Walaupun saudaranya diumpat itu tidak seperti apa yang dikatakan. Contohnya, kita sekarang ini duduk dalam majlis. Duduk dalam majlis. Orang kutuk saudara kita. Kita tak boleh diam. Kita kena jawab kita kena jawab. Kalau tak jawab, bermakna kita sekongkol dengan orang yang buat tuduhan. Ini yang kita bimbang hari ini. Kita tahu ramai banyak grup-grup yang ada ni. Eh, saya gurau ni. Saya kata kita sekarang ni berada dalam fasa mazhab wasafi. Dengan S, eh? mazhab wasafi. Semua grup ada. Saya sendiri, grup masjid, grup macam-macam grup ada. Orang dalam grup? grup. Eh? Berapa? Berapa? So, dalam tu kalau kita tak kawal, orang duk mengumpat orang, duk keji orang, duk kata orang. Jadi adalah kita nasihat ke tidak? Nasihat. Dia orang dengar ke tidak? Tak dengar. Ha, keluar je lah. Left je. Kan? Oi, tak boleh Ustaz. Siapa dia buat keluar Fatwa Siapa dia left group, bermakna dia telah putus silaturahim. Saya kata Fatwa mari mana karut macam ni. Orang yang left group bukan makna putus silaturahim. Makna kita keluar daripada kawasan yang kamu duk mengumpat. Kalau nak suruh aku duduk dalam sini, duduklah. Buat cakap lah baik-baik. Dan banyak lagi isu lain yang kita boleh bincang kenapa nak bincang benda yang yang tidak baik. Baik, isu yang ketiga dalam kitab kita ni justru sesiapa yang berada dalam satu majlis umpatan dia perlu mempertahankan maruah saudaranya yang diumpat. Ah ha, ingat baik. Kita dalam majlis yang orang kutuk saudara kita dan kita tahu sahabat kita ni bukan macam tu. Bukan seperti yang yang, yang, yang mereka tuduh. Maka Salah satu daripada caranya dengan cara mengalihkan perbicaraan ke topik lain. Saudara, tak sesuai ni. Kita duduk dalam bulan Ramadan, kita musim mukraya ni. Duk cakap hal orang macam ni. Baik kita bincang hal lain-lain lah. Tak, kita bincang hal sekarang ni orang duduk sibuk tular dengan harga emas. Harga emas naik ke macam mana? Sibuk dengan kaki-kaki penjual emas sekarang ni. Kita cakap benda-benda yang lari daripada tajuk menyentuh saudara kita. Kita tukar tajuk lain. Ataupun tukarlah tajuk makan kat mana sedap ke apa. Yang penting kita cuba uh, mengalihkan uh, perbincangan itu daripada kutuk saudara kita kepada benda lain. Satu. Atau meninggalkannya. Dan kita bangun keluar daripada majlis. Malam kita jeling nampak orang yang tak hirau, kita lari lah. Ya. Kalau kita duduk juga nyanyi. Atau mengingkari dengan hati. Yang ni wajib dah. Hati wajib nak ingkar. Tapi mulut pun kita mampu nak nasihat. Nasihat tak mampu juga. Kita keluar kita keluar daripada majlis supaya kita tak ada situ. Bahkan ada di kalangan ulama yang berpendapat bahawa berdiam diri ketika itu, ketika saudara kita dikutuk, diganyang dalam mana-mana tempat, itu dikira dosa besar sebagaimana janji balasan buruk yang disebutkan dalam hadis kerana dia tidak mengubah kemungkaran. Allahu Akbar. Kita tahu kawan ini diganyang sedangkan kita tahu dia tidak bersalah. Ataupun orang tuduh, apa yang dituduh tadi bukan seperti itu. Maka kalau kita diam, kita berdosa. Syekh ni kata dosa besar. Ha, ni, tengok ni. Dia, ini dipetik daripada syarah subuh salam. Syekh San'an ni kata itu dosa besar perbuatan itu. Dan dia juga dikira sebagai salah seorang pengumpat walaupun pada hakikatnya dia tidak berkata apa-apa. Ha, ini masalah ni. Oh, saya dalam grup saya diam je. Saya tak cakap pun. Nah, awak tak cakap tapi awak tak keluar awak tak tegur. Ini juga satu kesilapan yang yang cukup merisaukan kita, uh, merugikan suasana yang kita ada hari ini. Jadi kita sekarang ini banyaklah kita lihat sahabat-sahabat ya, kita dikutuk depan kita tapi tak ada siapa yang membela. Sahabat kita diganyak, yang kita sedihnya kawan kita tumpang sama. Eh betul sungguh. Ya sungguh dia tu, tu memang gitu perangai dia. Ah sudah. Bukan awak nak bela. Awak kutuk sekali, tapi bila jumpa dengan kita nanti oh nasib baik aku ada tadi kalau tidak teruk lagi dia orang balon kau punya ah nasib baik aku ada yang kau pergi sokong dia orang tu pergi sokong sekali tu buat apa meriahkan majlis Tapi kalau kita diam punya nampak dia duduk ngumpak dalam majlis kita pegang Quran baca ra kalau nampak dia lagi kuat ngumpak lagi tu je auzubillahi minasyaitonirrajim qul a'udzu birabbinnas malikinah rasa dia orang berhenti sekejap eh tok Haji tok ayah ni baca Quran pula ni ah jadi buat apa kita duduk mengumpat orang depan orang baca Quran. Sekurang-kurangnya ada cara. Jadi banyak cara lah Alhamdulillah. Itu hadis yang ke-14. Saya rasa kita ada masa lagi insyaAllah. Kita akan berpindah kepada hadis yang ke-15. Ancaman buat pemfitnah. Jadi biasanya sahabat-sahabat kita ni bila kita berbicara macam ni. Ana bagi peluang kepada uh, apa ni moderator juga untuk mengulas isu yang kita yang kita bincangkan ni. Uh, saya lah untuk mengulas lebih-lebih lagi gaya orang muda sekarang ni bagaimana dalam bentuk mempertahankan maruah sahabat-sahabat kita. Fadil Zafadbaz. Subhanallah. Itu dia, dia kan. Saya bila mana Datuk tengah uh, bagi pencerahan huraian tu tadi kan. Saya duk, duk, duk dengar tu. Kita kita terimbas kembali tau bila mana kadang-kadang kita duduk dengan kawan-kawan kita ataupun duduk dengan saudara mara, keluarga kita. Kadang-kadang memang biasa berlaku akan ada kelompok-kelompok yang bercerita tentang keburukan orang lain ataupun ada orang yang bercerita tentang aib kawan ini, aib kawan ini. Tapi dalam masa yang sama kita ni jadi jadi macam ni tu. Jadi di mati mak, di mati bapa. <laughs> rasa nak tegur tapi rasa macam lah mak family pula. Rasa macam nak betulkan tapi takut macam dia orang diterasa hati pula. Kalau tak betulkan rasa macam aduh berdosa pula. Jadi Mungkin yang tu salah satu nanti kan saya rasa macam penonton-penonton <coughs> yang menyaksikan pada malam ni pun saya rasa ada juga yang kadang-kadang dia duduk dalam situasi macam itu. Dia tak adalah nak nak join mengumpat sekali tapi bila mana dia dengar tu dia rasa macam saya sebut tadi nak tegur rasa macam saya buat salah sebab family, sebab kawan baik bila mana tak tegur rasa bersalah pula rasa berdosa pula jadi bila mana duduk di tengah-tengah macam itu jadi mungkin uh, saya boleh ajukanlah sikit Soalan kepada datuk tu kalaulah kita berada pada situasi macam tu datuk kalau orang di luar rumah kita tak apa senang kita tegur kita terus buat yang kita kata pada kawan kita ke kita kata oi jangan mengumpat orang dialah kita sembang benda lah okey tapi bila mana main dengan family main dengan adik beradik main dengan mak ataupun dengan ayah kita sendiri jadi yang ni dia rasa berat si datuk kalau kita berada dalam situasi macam ini datuk macam mana cara kita nak buat datuk sedikit dari datuk silakan jadi itulah peranan kita Sebagai da'i Sebagai orang yang diberi ilmu oleh Allah Azza wa Jalla Maknanya kita Sebaik kena Allah. macam mana pun Buka ceramah lah, kalau pagi kita kuliah tu khas Lalu lah, ha? ha. boleh je Banyak, Anand sendiri pun ada Duduk dalam-dalam, bila duduk dalam kawan-kawan Dalam keluarga, dia orang mula bila buka Cakap-cakap, kita kata Masa ni tak kena lah, nanti Kita buka tajuk ni waktu lain lah Waktu sembang-sembang kedai kopi ke Sekarang ni waktu kita Kumpul family, baik kita cerita Tuk Tok Nenek kita dulu apa yang dia buat kan. Kadang-kadang kita rasa bila dengar cerita orang tua-tua, baik kita ulang balik. Oh, arwah Nenek ni dia cakap waktu dia muda dulu dia susah. Susah nak makan pun payah. Nak pakai pun baju pun beraya dua tiga kali setahun baru boleh tukar tapi hari ni dia, dia senang. Anak-anak dah senang tapi dia sakit pula. Jadi ha, tengok. Fasa depan. Jadi kita kena lari ya tajuk macam mana pun. Kita kena tukar ataupun cut. Supaya uh, dia orang tak meneruskan uh, bual bicara yang menyentuh orang lain. Uh, kita sampai. Tapi kalau dia dua tiga kali kita buat macam tu. Nanti kita yang kena kutuk. Ah Dia ya. kata hari ni kita cakap tajuk lain tu. Tu lebay, tu ada, tu daknya, tu dia cakap. Jadi Alhamdulillah. Mudah-mudahan kita. Ada ustaz tu. <laughs> ha, ada ustaz tu. Mudah-mudahan <laughs> kita menjadi penghalang kepada kepada tajuk-tajuk yang apa ni cita-cita yang cukup berbahaya seperti yang sebut itu. Okeylah. Jadi kita ambil nah, hadis satu lagi. Uh, hadis yang ke-15 uh, ancaman buat pemfitnah. Mana ancaman kepada orang yang melemparkan tuduhan atau fitnah kepada orang. Hadis ni daripada an, an an ibn Umar an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Man qala fi mu'minin ma laysa fihi askanahu Allah ardagata al-khabali fi an-nar rawahu Abu Daud wal Hakim Terjemahannya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam sesiapa yang mengatakan sesuatu keburukan yang tiada pada diri seorang mukmin tak ada orang tu buat benda tu tapi kita buat tuduhan kita lemparkan uh, celaan ataupun tuduhan maka Allah akan menempatkannya dalam takungan air busuk, air nanah penghuni neraka wal iaz billah. neraka neraka berasa panas dah. Ni duk dalam nanah air neraka lagi dahsyat. Hadis ini itu imam kita kita ni ditulis dikumpul hadis ini oleh Imam Ibn Hajar, Ibn Hajar Al Asqalani ulama hadis. Tapi hadis ini panjang. Sebab tu dalam syarah dia dia bawa teks yang penuh. Dikata terdapat tambahan lafaz hadis daripada Ibnu Umar yang sama dikata apa nabi sebut man halat syafa'atuhu duna haddin min hududillah siapa yang cuba menyekat dia ada kuasa dia sekat orang ini daripada dikenakan hukuman hudud maknanya dia berzina tapi tak boleh disebat dia mencuri tak boleh dipotong tangan dia buat benda-benda yang kena hudud tapi dihalang oleh orang yang berkuasa. Apa jadi? Faqad saddallah. Maka orang itu dianggap orang yang menentang Allah Azza wa Jalla. Orang itu dianggap sebagai orang yang menentang Allah. Itu kategori yang pertama. Jadi yani hadis ini, yang pertama bahayanya orang yang menghalang pelaksanaan undang-undang syariah Allah Azza wa Jalla di atas muka bumi ini. Jadi kita jangan mudah-mudahlah kita kata, dah, ya apa undang-undang Islam ni lapuk, enakmen-enakmen ni dipakai di zaman Abu Jahal dulu sekarang tidak. Jadi jangan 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 berani. Kalau tak nak pakai pun. Nak pakai undang-undang yang ada ni, undang-undang orang putih ni pun jangan perlekehkan undang-undang Islam. Jangan. Tengok ni. Siapa dia man manhalat? Maknanya dia halang dengan kuasa dia tu nak menjalankan undang-undang hudud, maka orang ni dianggap sebagai dha dha sadallah dallah orang ni yang menentang Allah Azza wa Jalla. Itu yang pertama. Yang kedua, waman khasama fi batilin wa huwa ya'lam. Siapa dia berdebat dalam perkara batil, dia tahu benda tu batil. Dia tahu hujah kawan tu lebih mantap, lebih bertepatan dengan Quran dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi dia mau lawan juga. Sebab apa? Sebab kalau kita tak lawan, nanti pengikut kita lari. Kalau kita tak lawan, orang nampak kita tak berani. Kalau kita tak lawan, orang nampak kita tak ada ilmu, lekeh. Ha, maka kita lawan walaupun kita tahu kita salah lam yazal fi sakhatillahi hatta yanzi'a manhu sentiasa orang itu duduk di bawah kemurkaan Allah sehingga dia tinggal dia taubat daripada perbuatan yang buruk itu nauzubillah nah ha, baru masuk tajuk kita ni yang ketiga wa man qala fi mu'minin ma fi siapa dia buat kata-kata tuduhan uh, kepada seorang mukmin yang orang itu tak buat ini banyaklah kita sekarang ni. Dalam banyak sudut lah. Tuduh orang ni mencuri. Tuduh orang ni buat benda tak baik. Tuduh orang ni berfikrah sesat. Macam-macam tuduhan. Kita tak pernah tanya pun dia. Apa yang kita yang kita tuduh. Askanahullahu radratal khabal. Allah Ta'ala akan celup dia dalam dalam lubang raka. Di bawah air uh, nanah ahli neraka. Hatta yakhruja mimma qal. Sehingga dia boleh keluar daripada tuduhan yang dia kata tadi wal iyaz billah hadzal hadis rawahu abu daud kata di para muhaqqiqun sanaduhu sahih hadis ini sahih maka kata di syekh al qadhi iyab qadhi iyab ni seorang ulama hadis yang sangat sangat masyhur qadhi iyab kata meninggalkan tuduhan yang pernah dia ucapkan bermaksud dia bertaubat dan memohon kepada yang tertuduh. Maknanya atas dunia tu dia pernah tuduh orang. Dia pernah tuduh orang. Tapi dia menyesal sebelum dia mati. Dia panggil orang ni. Dia menyesal. Dia tarik balik. Susah. Kalau kita kata di para ulama. Contohnya dalam kitab Ma'u Izzatul Mu'minin. Rengkasan daripada Ahya'ul Mudin. Dalam kitab Tersawuf. Dia kata bagaimana kita nak taubat orang yang kita umpat. Kalau nak taubat daripada ambil barang orang, pergi hantar balik je. Ya? Ni orang ni kita celah dia. Kita cerca dia. Kita kutuk dia. Habis-habisan dalam semua channel kita kutuk dia. Ha, channel media sosial ni ada belakang dalam tu. Habis macam mana kita nak taubat? Ha, susah, susah. Jadi kita jumpa orang tu. Mungkinlah kita pergi salam dengan dia. Pergi rumah dia senyak-senyak, kita minta maaf. Satu. Tapi belum-belum lengkap. Habis macam mana? Maka di sini para ulama mengatakan bahawa taubat dia tu, dia mesti tarik balik di mana tempat dia kutuk, di situ tempat dia puji. Kalau di, di kampung senanglah dulu. Tak? Orang ni kutuk orang di kedai kopi. Esok dia pergi kedai yang sama. Dia panggil geng-geng dia minum kopi. Mengopi sekali. Lepas tu dia puji balik orang tu. Eh. Pelik awak semalam awak kutuk. Minggu lepas Hari awak kutuk. Ujilah. Hari ni puji pula. Ha, dia kata saya dah taubat. Tarik-tarik balik. Yang semalam tu tak betul. Saya dah terima maklumat yang terkini. Uh, yang terbaru. Bahawa tuduhan saya tu tidak benar. Ha, marulah barulah dia kira seorang yang bertaubat. Payah tu. Ni kita ni budaya kita ni, eh, dai. Bila mari bulan, bulan bulan raya jumpa salam kosong-kosong kosong-kosong. kosong apa kosong-kosong? Ini -kosong. nak, kosong, kosong tu apa? Nak kosong daripada apa? Ha, nah, adakah cukup kosong-kosong? Sekadar kita kata kak raya besar-besar, selamat akhir raya, maaf zahir dan batin. Saya kata kalau cukup setakat tu, orang yang paling kuat kita kutuk, kak raya yang paling mahal kita hantar. Ha, nah, sampai posmen mari uh, puh laju kena hantar pergi. Angkat dua orang. Kenapa ni? besar sangat dia punya kad raya sebab awaklah orang paling kuat uh, kutuk. Maka kita kata tak jadi. Eh, kad raya yang bermaaf-maafan tu, zahir batin tu, jumpa tuan hari raya tak bersalah juga tu. Ha jangan main. Ya, jumpa hari raya tak nak bersalah juga. Allahumma musta'an kita kata ini yang kita bimbang hari ini uh, adakah memadai kad raya bermaaf maaf kita kata tidak. Kita mesti jumpa kita berminta maaf, dan kalaulah kita dah fitnahkan dia tarik balik di public di tempat yang kita yang kita kutuk ha, agak sukar lah agak sukar uh, di Malaysia ni kalau yang tarik balik tu biasanya kena mahkamah dah tu mahkamah perintah awak uh, kalau perbicaraan maka dengan ini mahkamah memerintahkan supaya tarik balik semua uh, memohon maaf secara terbuka berjanji insaf tak mau ulang lagi kalau sakat sendiri insaf sendiri nak pergi minta maaf memang agak sukar lah di zaman kita dikuasai oleh the, apa ni suasana yang dikuasai oleh masyarakat hari ni. Kalau kita tarik balik, orang kata kita tak letih Orang kata kita tak tak profesional, kita penakut. Jadi akhir sekali kita sangkutlah berdepan hanyalah kita akan bertemu dengan Allah Azza Wajalla. Maka di sini qadhi kata orang yang selamat di akhirat esok, orang yang tarik balik tuduhan dia atas dunia sebelum dia mati, dia bermaaf-maafan, insya-Allah dia akan selamat. Yang kedua lafaz yang menunjukkan menyebut bahawa Allah akan menempatkannya dalam takungan air busuk dan nanah penghuni neraka dan ia terhenti apabila dia bertaubat. Jadi kalau kata duduk dalam lubang tu sehingga dia taubat. Eh di akhirat esok tak ada bukan waktu taubat dah. Waktu taubat atas dunia ni. Eh maka di sini ada orang kata tak selari tu. Hal ini kerana balasan di akhirat nanti seolah-olah dihadkan dengan taubat di dunia. Sedangkan tiada lagi taubat setelah azab di, diperuntukkan, di, diputuskan uh, di akhirat. Maka jawab dia seperti berikut. Ha, jawapan kepada kepada persoalan yang ditimbulkan tadi. Ini ulama hadis ni kadang-kadang dia jawab satu persoalan. Kita pun tak terfikir. Sebab itulah kita kalau kita baca hadis, kita kena rujuk kepada syurah, kepada kitab-kitab syarah hadis. Baru wow, kita jumpa kalau ni baca sekarang sebab tu anda tengok uh, apa ni setengah-setengah ustaz kita ni bila dia sarah dia tak rojuk pun bila kita tegur dia dia kata maaf Syahana terlalu sibuk sibuk baca hadis yang teringat dalam kepala baca tuan-tuan ingat baik sekarang ni semua aplikasi ada nak cari hadis sambil-sambil duduk kuliah boleh cek. al bahisul hadisi kita boleh semak tengok hadis ni ulama nawawi kata hadis ni sahih orang ni kata hadis ni macam-macam dia punya dia punya apa ni Uh, status hadis sahih atau sahih. Kemudian kita ada di bawah dia ada syarah hadis, syarahul hadis. Apa maksud? Senang ya nak cari. Zaman dulu bukan main susah. Ana mula-mula tulis tesis dulu waktu saya di Madinah. Waktu tu tak ada lagi aplikasi uh, maktabah syamilah belum muncul. Yang adanya mu'jam mufahras li al-fadil hadis. Kadang-kadang dua hadis satu malam je kita cari. Ni kepala. Nak jumpa satu hadis. Sekarang ni memang sambil duduk kuliah. Tengah duduk khutbah. Angkat. Tengok je. Eh, kita tengok hadis yang kita nak baca ni. Kita pun boleh je jumpa. Jadi tak ada sebab lagi lah. Zaman kita ni. Sebab itulah kata di sebahagian ulama zaman semasa. Dia kata dengan adanya teknologi. Sains hari ni. Lebih menguatkan hujah Allah Ta'ala ke atas kita. Lebih menguatkan hujah ke atas kita. Dulu kita susah nak cari. Anak selalu tanya makcik-makcik. Bila mari ngaji Quran. Pakcik-pakcik. Boleh baca Quran? Dia kata tak boleh. Saya kata tak boleh jawab macam tu. Di zaman kita hari ni pen sudah baca Quran. Zaman kita hari ni pen boleh baca Quran. Takkan tak akan pacik tak boleh baca. Ha, habis kena mengaji, kena belajar. Biar mati dalam belajar. Mati dengan ikhra pun tak apa. Tapi sekurang-kurangnya malaikat sudah catat bahawa kita telah memulakan langkah yang terbaik. Langkah apa? Langkah mengaji. Sebab itulah kita tak suruh tak sokong dah. Kalau ada usaha-usaha nak naikkan taraf wajah ni, omor pencing lebih daripada yang ada sekarang. Berilah peluang eh kepada apa ni pegawai-pegawai orang-orang yang bekerja swasta ke kerajaan bila dah 60 tahun marilah kita bersimpuh di masjid kita kembali ke rumah Allah kembali ke apa ni kelas-kelas pengajian sebab masa kita sudah kesuntukan dulu kita sibuk dengan kerja sekarang ni kita ada masa tak mahu mengaji pula tak mahu juga dia nak pergi berjalan pula habis hari-hari duit pencen sejak duduk di Eropah sejak duduk di di Jepun sejak duduk sana sini kita mengatakan itulah apa yang Allah Taala pilih untuk kita yang terbaik apabila Allah Taala pilih untuk kita kembali kepada jalan Allah di saat kita berada di saat akhir di akhir usia kita ni alhamdulillah sebagaimana kata al a'malu bil khawatim amalan seorang itu mengikut yang terakhir baik maka di sini maksud hadis ni dalam hadis dia kata apa janji ini bakal dikenakan terhadap pelaku dosa tersebut selagi dia belum bertaubat. Mana bila dia buat dosa, maknanya dia punya dosa tadi hak dia nya begitu. Dan dia akan diampunkan bila bertaubat. Kalau dia taubat, Allah ampunkan. Banyak je dosa-dosa yang Allah Taala ampunkan dalam hadis yang panjang tentang dia panggil hadisul bitaqah. Hmm pernah dengar ni hadisul bitaqah. Makna hadis yang Allah Taala serahkan sijilat rekod amalan seorang. Jadi ada amalan ni bila dia cari dia tahu dia buat dosa atas dunia dulu. Tapi dia cari dalam rekod tak jumpa. Hide kata sekarang. Dia disembunyikan. Bila dia tanya melekat, Ya Rabbi, dia tanya Allah, kenapa dosa yang saya buat dulu tidak ada dalam rekod ni? Allah kata apa? Oleh kerana kamu di dunia, ada di Allah Ta'ala tutup rahsia dia, tidak kena hudud, tidak ditangkap, dan sudah akhir usia dia, dia bertawabat kepada Allah Azza wa Jalla. Allah kata, sebagaimana aku sembunyikan dosa ini daripada orang di dunia dulu aku dan kamu sudah bertaubat maka aku sembunyikan pada hari ini daripada dilihat uh, di hadapan khalayak ramai kita kata Allahumma sturna ya rab ya Allah sembunyikanlah kesalahan kami maafkanlah segala dosa-dosa kami dan janganlah diaibkan kami pada hari kiamat nanti ya rabbal alamin nah satu uh, yang kedua jawapan yang kedua tempoh dia berada dalam azab ini mengikut tempoh tuduhan jahat yang dilemparkan kepada seorang mukmin Maknanya tahu lah mau dia tuduh. Mungkin di akhir usia dia, dia bertawabat. Dia ada insaf, dia sedar, dia tak mau tak mau teruskan tuduhan yang tersebut. Maka pada ketika itulah dia dikira orang yang bertawabat dan dia selamat. Kita kata Alhamdulillah. Yang ketiga, ia merupakan kiasan kepada keadaan dirinya yang dia jauhkan daripada Allah sehinggalah dia bertawabat. Jadi ini kata dari Syekh Sindi di dalam maksud hadis. Maknanya maksud hadis ini. Yang pentingnya Ha, tiga perkara yang telah disebut oleh oleh Nabi sallallahu dalam hadis. Yang pertama sekali jangan lawan hukum syariat. Yang kedua jangan menegakkan benang basah. Adalah istilah orang Melayu kata ni dia panggil benang menegakkan benang basah. Kita tahu benda salah pun masih lagi nak lawan. Kita tahu benda yang yang tak betul masih lagi nak mempertahankan. Cukup-cukuplah kalau dah tahu tarik balik. Maaf lebih baik. Kata Sayyidina Umar, Umar pernah menulis surat kepada gubernur-gubernur dia dia kata al-ruju' ila al-haqqi khairum min at-tamadi fil batil. Kembali kepada yang benar lebih baik daripada duduk mengharungi kebatilan kerana mempertahankan kedudukan, mempertahankan jawatan, mempertahankan apa saja tetapi kita tahu benda tersebut kita tak wani nak rujuk gelik dengan sebab yang tersebut. Jadi uh, para pencinta ilmu sekalian, hadis yang ke-15 ini iaitu amaran keras daripada kita membuat tuduhan kepada orang. Hari ni dulu kalau nak tuduh orang bukan senang. Tulis surat kepada pengarang. Pengarang berita. Pengarang baca. Oh, dia kata isu semasa diulah pada hari Ahad depan. Jadi seminggu masa kena tunggu. Sekarang ni tak ada. Teringat yang nak kata orang, pukul 3 pagi bangun, ambil Facebook, ayah. Tulis apa yang kita nak tulis. Letak gambar-gambar orang yang kita jumpa, dia pun tulis tajuk kat bawah biar gambar berbicara. Habislah satu dunia akan berbicara tentang gambar yang kita letak sedangkan gambar tu tak tahu gambar siapa. Mungkin gambar orang edit pun. Dah, kadang-kadang wartawan dia punya tajuk dia oh dahsyat. Kita tengok tajuk naik semangat dah kita ni mengulah dah. Sekarang ni saya pun tak tahulah. Ada sebuah buku yang saya tulis tajuk dia Rahmat dalam Perbezaan. Kenapa saya tulis tajuk buku ni? Sebab bila kita tengok masyarakat Zaman internet ni, zaman, zaman Facebook, zaman eh, apa ni, grup ni, tak ada lagi adab dengan kita. Anda ingat waktu eh, sahibu samaha, mufti wilayah, Dr. Zoh dulu, dia tegur eh, isu Pokemon Go. Tahun berapa tu dah ni, zaman Pokemon ni? Uh, Sebelum uh, covid 2019 ha. macam tu. 18, 17. Dia dia punya dia budak-budak kaki cari Pokemon ni, dia punya komen, ya Rab, makan doktor tu ni budak pasti yang tak pernah mengaji. Sampai dia kata mufti otak di kepala lutut. Jadi kawan ni jawab pula bawah, eh dia ada juga otak kepala lutut. Engkau ni ada otak ke tidak? Ah, <laughs> punya <Dia> lawan. Ha. <laughs> dia kata dia ada otak di lutut. Engkau ada otak tak? Lah, mungkin tak ada otak langsung. Jadi saya pun tulislah sebuah buku rahmat dalam perbezaan kita nak kendurkan sedikit ada ada yang patut dijaga supaya kita tidak tidak apa ni tidak terlanggar batasan-batasan dalam kita beriktilaf dalam kita uh, hidup dalam dunia ini. Jadi nak buat tuduhan senang tetapi menerima risiko selepas daripada itu berat. Zaman kita ini hati-hatilah. Dia panggil zaman media sosial ni zaman sangat-sangat terbuka untuk membuat fitnah dan terbuka juga untuk meraih pahala. Maksudnya, kepada itulah kita puji uh, kepada Tuan Haji Arshad Wafakullah dengan tim di sebalik tabir uh, apa ini, kuliah uh, live tanpa henti. Daripada zaman Covid dulu. Dia kata zaman itu orang terkurung di rumah. Dia nak memandaikan masyarakat. Dia buatnya kuliah setiap malam. Kita kata, MasyaAllah, Tabarakallah. Uh, kita tengok. Ini di antara usaha-usaha yang baik. Ada pula orang setiap hari, setiap malam. Kita duduk mulah, Ya Isu hari-hari. Kerja dia mulah. Hari baru ni tak ada telur, lepas tu telur tak ada, ada tayak, tak ada ayam pula, ayam tak beranak pula. Lepas pada habis ayam, minyak pula hilang. Macam-macam dia punya dunia ni berlaku. Apa benda yang kita nak ulas, kita tak ada, tak ada. Sebenarnya kita bila kita sebut tentang perkara-perkara yang sibak ini, saya teringatlah ini kita penutup. Kemudian kita serahkan kepada da'anya untuk meng, apa ni, menggulung uh, perbahasan kita ini. Kata-kata uh, kata -kata masyhur daripada Imam Malik. Imam Malik rahimahullah ta'ala kata-kata ini ramai ahli-ahli uh, sejarah meriwayatkan. Qala Malikun rahimahullah dia kata adraktu nasan bil madinah. Ini cerita di Madinah. Aku dapati ada beberapa orang di Madinah ni lam takun lahu uyub. Dia tak ada aib. Maknanya tak ada kecacatan. Peribadi dia okey je baik. Ha. Fatakallamu fi uyubin nas. Tapi lidah dia tak mampu dikawal. Dia mula bercakap tentang orang. Cakap kutuk orang tu, kutuk orang ni. Tak betul orang tu, tak betul orang ni. Fa'ah dasan uyuban. Maka selepas daripada itu, orang pun cari, mencari keaifan dia. Subhanallah. Dia ada baik-baik, tenang-tenang. Tiba-tiba dia bercakap dengan orang, dia pula kena aib. Wa adrak nasam bil madinati kanat lahum uyub. Ada orang di Madinah ni memang memang tak baiklah banyak cacat cela banyak keaifan kan ha? fasakatu an yubin nas tapi dia tak cakap hak keaifan manusia fasakata nasu an yubihim orang pun tak, tak mengorek tak mencari keaifan dia kita kata inilah yang kita nak sekarang ni kalau kita rasa tak tak berani nak nak, nak berdepan dengan keaifan kita jangan kita cari aib orang lain ni ada setengah orang ni pandai sangat tulis kat Facebook kutuk orang tu, kutuk orang ni sekali orang kutuk dia Budak-budak Facebook kata ada koyak dah ha, Dia panggil koyak sekarang ha, Jangan main Kita dalam bahasa Arab kata Mendakka duka Dua dua patah ya Arab kata Mendakka duka Siapa dia pukul orang Dia ready untuk dipukul Sebab itulah saya di antara orang yang saya tak mulah isu di Di Facebook kita tak akan lawan Kalau orang kutuk kita di Facebook Kita suruh admin kata delete je lah eh? Daripada kita ambil pendekatan Hasan Basri Kecuali Kalau orang tulis tentang menghina agama menghina Islam, menghina Nabi. Kalau kita diam, maka itu dia panggil syaitan bisu. Bukannya orang yang menyelamatkan diri. Tak boleh. Nabi dah ajar dalam uslub ini, sewaktu dah berlaku dalam peperangan Uhud, ketika ramai sahabat yang syahid, Abu Sufyan naik atas bukit Uhud, di pinggir bukit, dia tanya, Api Muhammad? Muhammad ada? Nabi kata, jangan jawab. Diam. Afikum Ibnu Abi Kuhafah. Abu Bakar ada. Nabi kata diam. Umar ada. Umar nak jawab. Nabi kata, uskut diam. Ya. Maknanya tak payah layan lah. Kita sekarang ni banyak isu-isu. Jangan -isu duk layan sangat. Duk layan isu lah jadi, jadi, yang jadi kelang kabut. Tapi bila Abu Sufyan kata, A'li hubal. Berhala aku paling tinggi hari ni. Sebab tu kita menang. Nabi kata, jawab. La Allah a'la wa ajal. Allah yang paling tinggi, yang paling mulia. Jadi bila menyentuh tentang agama, kalau kita diam juga, itu syaitan bisu nama dia tapi satu lagi kita kena ingat, hadis ni mesti dipakai dengan hadis Engkar mungkar. Kalau orang buat benda mungkar depan kita, wajib kena tegur. Eh mana boleh ustaz tegur-tegur. Kita ni orang Melayu. Pepatah Melayu kata tak boleh jaga tepi kain orang. Eh awak tak jaga tepi kain. Dia orang sudah masuk dalam kain. Sebab tu dah campur anak sana sini. Jadi kita duduk main. Ay, tak boleh jaga tepi kain. Kawan tu duduk orang panggil. Uh, ini, ini orang mana ni? Bergendor tau. Oh, naik motosikal. Ha? Ha, peruk, juga ke? Ha, Memboncing lah tak? Duduk Bonceng. perempuan sana, perempuan sini, kita tak, kita tak tegur. Lah, kita kita tahu dia tak kahwin dua tu. Wajib kita kena engkar. Ha, tak ada jaga tepi kain. Tepi kain apa, kawan tu dalam kain. Jadi, ada pepatah-pepatah Melayu yang tidak sesuai diguna dalam masalah engkar mungkar itu penting untuk kita perbetulkan kepahaman. Nanti kita salah, bermakna kita juga akan tersalah membiarkan. Oh, saya tak boleh jaga. Ini air orang. Air orang ni kalau benda tersembunyi. Benda dia buat lama dah. Tiba-tiba kita korek balik. Ni ada kan. Kalau tengok seorang pak cik dah insaf, dia dah pergi haji, dah balik-balik pakai kopiah, pakai serban, pergi masjid sentiasa. Ada yang orang cakap, "Ala warak sekarang. Dulu engkau lah kepala kat kampung ni dah. Ayang orang kau sempat apa ah, pernah -per -per betina kau." Ah, tengok itu tak boleh. Benda dah lepas, dia dah delete dia ada insaf kenapa nak ungka nak nak bangkit-bangkit lagi tidak jadi itulah mudah-mudahan dua hadis yang dapat kita belajar cara rengkasnya eh, pada malam insya insyaallah kita akan sambung hadis yang ke-16 dua dosa yang dipercepatkan balasan ini juga cukup berbahaya insyaallah uh, kita sambung dalam sini akan datang jadi sekarang sebagai uh, ulasanlah daripada dai tentang uh, dua hadis ataupun hadis yang ke-15 yang kita belajar pada malam ini kali atafadhal. Subhanallah itu dia tadi kan. Uh, hadis ke-14 dan hadis yang ke-15. Yang mana hadis ke-14 menceritakan tentang bagaimana kita membela maruah mereka yang diumpat, dikutuk ataupun dihina dan yang kedua terlebih berkenaan dengan balasan bagi mereka yang suka memfitnah. Ini adalah dunia di akhir zaman yang mana kita hari ini sudah menjadi satu tabiat, satu normalisasi dalam kehidupan apabila fitnah itu menjadi satu bahan bagi kata orang santau moden dia nak jatuhkan orang, dia hanya menggunakan fitnah saja. Maka orang yang mendengar ni pun dia tidak ada tabayun, tidak ada usul periksa, tidak ada semak menyemak, tidak ada mencari kesahihan, tidak ada mencari kebenaran. Maka yang dengar saja terus percaya bulat-bulat, akhirnya orang yang tidak bersalah dikatakan salah, orang yang sebenarnya salah pula dianggap berada pada jalan yang yang benar. Inilah yang paling kita takuti di akhir zaman. Subhanallah. Sangat-sangat pun takutkan. Walaupun tadi Datuk Dr. Abdul Basit ulas pada kita dalam santai, ringkas, bahasa yang mudah untuk kita dapat pada malam ni. Tapi sebenarnya saya bermain di fikiran dan penonton-penonton juga tadi bermain di fikiran memikirkan benda yang disebutkan sepatah-sepatah-sepatah ataupun satu ayat-satu ayat, satu ayat ni semuanya memang kita sedar nampak secara realiti di depan mata pada hari ini. Jadi sebagai uh, sepatah dua kata akhir, mungkin kita jemput Tuan Jashad untuk sedikit info berkenaan dengan program bicara online. Silakan. Alhamdulillah, terima kasih. Tak uh, terima kasih Datuk. InsyaAllah. Uh, Datuk tak nak ulas yang keluar Facebook hari ini ke? Gambar Datuk. <laughs> ah. Apa ah. tu? Oh, berat tu. Ah. ada orang ambil gambar saya lepas tu dia dibuat dia ni syarikat saham apa nama tadi. Oh. Ah. Ya saya ni jadi jadi ejen kepada saham. Hmm. Jadi saya saya nak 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 report, nak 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 ustaz kita juga. ada saya sebut nama orang kenal. Kata dia pun telefon kan anak saudara dia. Betul kau awak ni. Eh, kenapa tak tanya dulu? Ah, oh, habis dah 2000 aku. Ha, 2000 dulu dah habis. Hai, kita kata tak apalah. Kita kita letak doa Allah makfina syarhum. Allah Taala lah jaga kami daripada kejahatan mereka. Mudah-mudahan orang masyarakat kita cerdiklah jangan mudah terperdaya dengan dengan permainan mereka itu. Allah a'lam.